Baiklah well, saudara lintas langsung seterusnya kita bersama-sama Samsia Samsi untuk laporan berita dari Selangor. Silakan Samsia. Terima kasih Miza di Studio 3 Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa. Kegagalan kerajaan Selangor menguruskan masalah pencemaran sungai hingga menyebabkan loji rawatan air LRA Sungai Semenyih sekali lagi ditutup baru-baru ini terus dipersoal ini kerana lokasi dan punca pencemaran Sungai Semenyih sudah diketahui tetapi penyelesaian kepada punca masalah itu masih tiada Menurut gerakan prihatin Semenyih, GPS punca pencemaran Sungai Semenyih sudah diketahui. Lebih 200 industri beroperasi di kawasan rizab dan tebing di sepanjang lembangan Sungai Semenyih. Daripada jumlah itu, lebih 20 industri melibatkan cecair seperti minyak dan sebagainya. Pihak berwajib, agensi-agensi kerajaan yang berkaitan hendaklah memeriksa secara berkala semua kilang-kilang sama ada kilang berlesin atau tidak berlesin secara berkala. Saya difahamkan di lembangan Sungai Semenyih, daripada empangan Semenyih hingga ke Sembadan Sepang, terdapat lebih daripada 200 industri yang berada di tebing sungai. Setakat ini, hanya sebuah kilang kita semula minyak enjin kenderaan di Sungai Lalang Semenyih diarahkan tutup. Sebenarnya, Cik bila tak ada air itu, kita kat sini dah jadi macam kopia oh, nak duduk sini jadi penduduk-penduduk sini terpaksa cari water pump beli water pump yang harga yang 400 lebih terpaksa kena sedut air ni buat naik atas jadi orang penduduk-penduduk hutan ni kesian tak ada air jadi kita kena share duit beli pam tu untuk share konsi-konsi air kat sini dia nak angkat air ke atas memang tak larat suatu ada benda yang dekat atas, satu mesin macam tarik buat naik ke air ke atas mungkin itu meringankan orang yang atas lah. Yang bawah ni kita boleh lagi orang kata, boleh lagi kita untuk macam tahan lagi lah. Loji rawatan air Sungai Semenye ditutup tiga hari bulan lepas kerana sumber air di Sungai Semenyih tercemar dan ia ditutup sekali lagi selas-selalu hingga menyebabkan lebih sejuta penduduk Hulu Langat, Kuala Langat, Sepang dan Petaling mengalami gangguan bekalan air. Pernah dijanjikan dalam manifesto pilihan raya namun sejak memerintah kerajaan PKR Selangor masih belum menunaikan janjinya untuk membina rumah mampu milik bagi mereka yang berpendapatan rendah. Di kawasan Ampang Jaya, malah tapak tanah setinggan Kampung Muhibah Ampang Jaya dibiarkan kosong sedangkan mereka yang pernah didiami kawasan ini menantikan projek rumah mampu milik dibina. Dulunya kawasan ini ialah kawasan penempatan setinggan Kampung Muhibah Ampang Jaya yang diwar-warkan untuk tapak projek rumah mampu milik. Sebaliknya menurut Ketua AMNO bahagian Ampang, Dato' Ismail Kijo, pihaknya kerap kali mendengar keluhan penduduk khususnya golongan belia di kawasan Ampang Jaya yang ternanti-nantikan projek rumah mampu milik itu. Saya tak nampak satu pun kerajaan negeri membina rumah murah dan mampu milik di kawasan Ampang sejak tahun 2008. Yang ada dekat tepi kubur ni dekat dengan waterfront itu harga dia hampir 300,000. Pun cuma apa yang boleh panggil tu papan tanda aja. Tak tak bangun lagi pun. Bagaimana yang Golden Plus yang sepatutnya depan tu ada rumah murah tapi kenapa tak bina? Saya tuntut kepada wakil rakyat yang ada yang janji dulu nak kata nak bina. Terdapat beberapa tapak yang berpotensi dijadikan sebagai tapak perumahan mampu milik. Namun setelah 8 tahun, tapak tersebut hanya dibiarkan begitu saja tanpa sebarang pembinaan. Menurut Datuk Ismail, pihaknya akan membuat bancian ke atas penduduk Ampang Jaya khususnya golongan berpendapatan rendah berhubung isu rumah mampu milik. Kita nak buat bancian kepada rakyat sebenar nak merlukan yang perlukan rumah yang murah ni dan juga saudara-saudara murah di kawasan Ampang ni berapa banyak. Kalau kita dapat membuat bancian itu dan kita akan uh, uh, buat satu website yang uh, boleh. Kadang-kadang nak akses macam itu sangat mudah dan orang-orang ini semua budak-budak ataupun orang-orang uh, mungkin keluarga yang baru kahwin apa semua tidak perlu jumpa kita. Just masuk dalam uh, website kita. Lebih banyak pihak menaja aktiviti memberi makanan kepada gelandangan. Di Pekan Pelabuhan Kelang, golongan yang tidak bernasib baik itu mendapat perhatian sebuah persatuan kebajikan setiap malam selasa. Kru RTM Selangor meninjau aktiviti Persatuan Kebajikan Hindu dan Sosial Selangor yang menyediakan 40 bungkus makanan seperti nasi, bihun, mie, roti dan air Golongan gelandangan yang ditemui berkata mereka tidak memilih untuk hidup sebegini tetapi kesempitan dan nasib tidak menyebelahi mereka menyebabkan mereka memilih hidup bergelandangan. Kadang-kadang saya tangkap makan, saya sendiri tanggung juga kawan-kawan saya yang kerja dengan saya, orang Indonesia semua tolong saya. Diorang tahu saya punya masalah. Kawan cakap dia ada datang ke rumah bantu beras dia cakap suruh ambil nasi bagi kat. Saya datang sini kalau tak saya malu minta sedekah. Betul tapi keadaan susah. Rumah banjir uj, di atas keujanan. Kaki dan kaki suami dah lumpuh. Mak dekat satu tahun. Rumah duma, duma kon tak tentu lah. duma lah tapi kita lah, pen susah ah. Kedai ya bentara lah. Macam mana, sampai umat pun suami 50 lebih. Persatuan Kebajikan Hindu dan Sosial Selangor diasaskan sepasang suami isteri yang prihatin dengan masalah golongan ini. Dengan dana persatuan, makanan untuk golongan gelandangan ini dimasak sendiri ahli-ahli persatuan. Selalunya kita lalu-lalang ni kita nampak orang gelandangan kan. Kesian juga kita tengok. Rasa sedih jugalah. Sebab kadang-kadang kalau -kadang, kadang, kadang, kadang kita di tempat mereka tu macam apa rasa kita. Persatuan ini bercadang memperluas program agihan makanan untuk golongan gelandangan di tempat yang lain pada masa akan datang. Paparan mengenai aktiviti golongan gelandangan itu mengakhiri sumbangan berita dari Selangor kembali kepada Miza untuk berita seterusnya.